Hello guys, selamat datang ke channel Cars of Malaysia. Jadi kali ni kita akan review kereta Honda City EHEV RS. Jadi saya memang dah lama teringin nak try kereta ni sebab saya sendiri ada kereta Honda City GM6 facelift tapi bukan variant hybrid. Jadi jom kita lihat dengan lebih teliti. Okey, kepada korang yang pernah tengok video saya yang pertama di channel ni, mungkin dah tahulah yang saya ada sebuah kereta Pro 2 Azia. Saya ada lagi satu kereta iaitu kereta Honda City GM6 facelift variant E tahun 2018 dan kereta tu saya beli second hand je lah. Kalau nak saya buat video pasal kereta tu, komen, insyaAllah saya akan buat video tentang kereta tu. Kenapa saya pilih kereta Honda City GM6 dan saya beli kereta tu second hand je sebenarnya. So kalau korang nak tahu pasal kereta tu, sila komen, insyaAllah saya akan buat video. Untuk video kali ini saya ada kekangan masa sedikit. So ini adalah video yang direkodkan ketika bulan puasa dan jadual kita untuk bulan puasa ni agak sibuk sikit. Ada banyak kereta, ada banyak projek, jadi saya terpaksa buat video ni secara ringkas saja dengan kamera selfie ni lah. Okey, berbalik kepada kereta Honda City EHEV RS ni, ini ialah Honda City facelift tahun 2023. Dan kita adalah market terawal yang dapat kereta hybrid untuk Honda City ni. Kalau tanya saya rasa kereta ni cantik ke tak? Saya masih prefer design kereta Honda City GM6 sebab dia nampak lebih tegap sedikit. Kereta Honda City ni adalah sedan segmen B dan dia bersaing dengan kereta seperti Toyota Vios, Proton Persona, ada kereta yang baru iaitu MG5 juga. Dan dalam lingkungan harga yang sama sedan segmen B ni, kita juga ada pilihan seperti Proton S70. Dalam kalangan sedan segmen B ni, Honda City EHEV RS ni adalah satu sahaja pilihan hybrid. Jadi dia agak unik, tapi dia juga adalah sedan segmen B yang paling mahal pada harga RM112,000. Jadi lampu untuk Honda City ni adalah jenis lampu LED reflektor. Dan dalam segmen B sedan ni, yang pakai lampu reflektor adalah Honda City, Nissan Almera dan juga Proton Persona. Lampu ni pun ada fungsi auto high beam, tapi setakat yang saya cuba, saya rasa dia punya fungsi tu tak berapa nak mantap lah. Dia kebanyakan masanya respon dia lambat dan ada kalanya dia on bila kita nak dia off dan dia off bila kita nak dia on. Dia ada keyless entry untuk pintu driver dan juga untuk pintu passenger hadapan, dan kunci dia rupa dia macam ni dan kunci ni sebenarnya sama je dengan kunci yang untuk kereta saya Honda City GM6. Cuma sekarang ni kereta Honda kebanyakannya ada fungsi remote start lah. So kalau kita kunci kereta, kita hold butang ni, dia akan remote start. Tapi dia adalah kereta hybrid, jadi dia start macam tu je bunyi dia. Okay? Kita juga boleh off dia saja dengan tekan macam tu dan dia akan off. Dan kalau anda compare kereta sedan segmen B ni, dia punya feature yang ada remote start, kalau kita kisahlah pasal benda ni, kereta yang ada fungsi remote start adalah kereta Honda City dan juga Proton S70. Sedang kita berada di bahagian sisi kereta ni, jom kita tengok juga dia punya tayar, brake dan suspension. Jadi dia ada rim bersaiz 16 inci. Tayar adalah Toyo Proxys R57. Tayar ni adalah tayar yang dibuat khas untuk kereta Honda City oleh manufacturer Toyo. Brake adalah jenis disc brake untuk brake depan dan juga disc brake untuk brake belakang. Suspension adalah McPherson strut di depan, torsion beam di belakang, tak ada apa yang unik kat situ. Kalau kereta Honda City GM6 saya rasa dia punya panel gaps tu memang lain macam sikit lah. Nampak lah benda tu buatan dia tak berapa nak cantik, tapi nampaknya untuk kereta ni masih lagi ada gaps yang tak cantik, masih ada lagi yang macam tak seimbang ke apa. Tapi rasanya ada improvement lah berbanding dengan model GM6. Di bahagian belakang, Honda City generasi yang baru ni, masa dia ditunjukkan pada tahun 2020, memang banyak komen kata dia rupa macam BMW 3 Series lah.
Jadi memang tak dinafikan pun, memang kereta Honda City hampir semua generasi sebenarnya macam terinspirasi dengan kereta BMW. Dia macam seolah-olah dia akan ambil satu design yang disukai oleh orang dan dia akan letakkan dalam kereta dia. Jadi kalau kita lihat kereta macam Honda CR-V, dia macam terinspirasi daripada Volvo XC60, Honda City. Ada satu poster yang dah dipost banyak kali di internet. Memang hampir semua generasi Honda City terinspirasi daripada BMW 3 Series. Dan kalau kita tengok kereta Honda Civic FE facelift yang terbaru ni, dia punya bumper depan tu pun seakan-akan bumper depan BMW 3 Series. Kita juga boleh tengok di side mirror kiri untuk kereta Honda City ni ada kamera untuk fungsi lane watch. Jadi kereta Honda dia akan datang dengan sistem Honda Sensing, dan memang Honda tak bagilah kita blind spot monitor, dia memang bagi kita lane watch saja. Dan lane watch ni dia akan bagi kita satu view di screen head unit nanti. Bila kita signal ke kiri, kita akan nampak view daripada kamera ni. Kita juga boleh on dia lah dengan ada satu butang dekat stop untuk signal tu. Jom kita masuk pula dalam kereta City EHEV RS ni. Jadi berbanding dengan kereta saya Honda City GM6 ni, memang adalah dashboard yang all new lah. Nampak kat situ dia punya screen startup tadi ada tulis RS, dan meter cluster dia masih lagi ada bahagian yang analog dekat bahagian kanan tu, dan dia juga ada bahagian digital di belah kiri tu. Memandangkan ni adalah variant RS, dia punya interior ada treatment merah sikit lah. So dekat dashboard ni ada satu trim merah sini. Dia punya leather steering ni ada stitching berwarna merah. Kerusi pun ada stitching berwarna merah. Jadi ini adalah special untuk variant RS Dan setakat saya try kereta-kereta sedan segmen B yang dia punya variant paling tinggi, kereta City RS ni saya rasa dia punya leather steering ni paling selesa untuk dipegang lah. Jadi ini satu kelebihan untuk Honda City. Dan memang generally dia punya bahagian dalam ni rasa mahal sikit daripada dia punya pesaing-pesaing yang lain lah. Mungkin kalau dengan Proton S70 susah sikit sebab dia ada pakai material yang nampak premium macam dia punya ada soft touch sikit kat pintu dan sebagainya, nampak mahal. Tapi kalau bandingkan dengan kereta macam Toyota Vios, kereta City ni memang design dalam dia saya rasa lebih cantik. Apa yang saya suka pasal dia punya interior ni ialah masih lagi ada rasa yang sangat tactile. Saya suka butang dia kat sini untuk aircon ni. Jadi macam kita nak kuatkan kipas semua macam ni, kita nak tukar kita punya mode aircon vent kat sini, dan kita nak naikkan kita punya suhu dekat sini. Dan benda ni sebenarnya masa kereta Honda City GM6 yang pre-facelift, dia punya design dah seakan-akan ni dah, cuma dia punya knob tu besar dan dia tak adalah lampu-lampu fancy macam ni. Macam apa, bila kita naikkan suhu jadi merah, bila kita turunkan suhu jadi biru, dia tak adalah benda ni. Tapi bila Honda City GM6 daripada pre-facelift jadi facelift, dia punya design untuk control aircon ni berubah. Dia jadi touchscreen, dan saya rasa itu adalah satu design yang paling tak best sekali. Sebab bila benda tu dah lama, dia jadi tak cantik. Dia punya lacquer, layer lacquer tu memang jadi tak cantik, nampak usang dah bila dah lama. Ok, so biasa kita akan complain kan bila control untuk aircon ni semuanya dalam screen je, tak best. Jadi saya rasa ini adalah design yang saya paling suka lah untuk sebuah kereta yang bukan luxury. Dia punya design ni bagus, dia tak adalah rasa mahal, ni semua adalah plastik biasa je. Dan dia adalah sentuhan sikit untuk bagi dia nampak mahal. Macam contohnya tadi, bila kita naikkan suhu dia jadi merah, bila kita turunkan suhu dia jadi biru lampu dia. So itu satu sentuhan yang menarik lah. Tapi yang paling penting ialah kontrol macam ni, dia membolehkan kita untuk mengawal suhu aircon ni tanpa perlu tengok kontrol ni. Ok, dekat bawah ni ada USB-A port, ada dua, satu untuk charging, satu untuk connection kepada head unit dia. Ada juga power outlet 12 volt. Dan dekat sini ada storage compartment sikit, sini ada storage compartment lagi, sini pun ada cup holder Tapi dekat Honda City ni tak ada wireless charger So kalau kereta Toyota Vios ada wireless charger, kereta Proton S70 pun ada wireless charger lah.
Dekat center console ni ada lagi satu storage, iaitu dia punya armrest storage. Jadi dekat sini saya ada letak barang sikit dalam. Dia punya storage ni kecil je lah. Saya boleh letak satu bag untuk mikrofon ni. Memang ngam-ngam muat. So itulah dia storage compartment untuk center console dia. Bercakap pasal storage compartment, dia punya storage dekat bahagian pintu ni memang besar. Memang dari generasi GM6 pun dia punya storage dekat pintu ni besar. Glove box, boleh dikatakan size dia moderate. Okay, dekat atas ni tak adalah sunglasses holder ke apa, tak ada. Next, jom kita cakap pula pasal kerusi dalam Honda City ni. Jadi bentuk seat dia saya rasa pelik sikit, nampak macam sangat recline dan dia punya headrest ni pun macam pendek sebenarnya. Jadi ada masanya saya tengok kereta ni dari luar pada waktu malam, dia punya headrest ni nampak macam kepala alien dalam cerita E.T. tu. Memang janggal sikit lah design dia. Selalunya kereta punya design headrest kan tirus di atas, besar di bawah kan. Ini macam besar di atas, tirus di bawah. Keselesaan seat dia biasa sahaja, dan pada saya dia punya support daripada bench ni macam kurang sikit. Dia macam terlampau turun dekat bahagian depan ni. Dan mungkin untuk variant RS dia punya seat keras sikit. Sebab kalau kereta Honda Civic variant RS dia memang dia punya seat dia keras sikit. Dia punya backrest tu macam papan sikit. Tapi kalau variant yang lain dia lembut sikit. Saya tak pernah try lagi variant lain untuk kereta Honda City ni, jadi saya tak tahu. Tapi so far bila try kereta City RS ni memang rasa dia punya backrest ni keras sikit. Mungkin benda ni bagus, menjadikan kerusi ni lebih tahan lama. Jadi bila dah beberapa tahun guna kereta ni, dia dah kendur sikit, mungkin akan jadi selesa time tu lah. Untuk kedua-dua seat harapan dalam Honda City GM6 ni, dia punya adjustment adalah manual sahaja. Dan kalau anda nak kereta yang ada adjustment powered ataupun elektrik, kenalah tengok MG5 dan juga Proton S70. So sini dia ada dia punya lampu kabin, dan saya memang sukalah lampu kabin yang berwarna kuning macam ni. Ada kereta-kereta dari China sekarang lampu kabin dia warna putih, memang rasa macam terang sangat, memang rasa macam kita dalam bilik bedah. Jadi kalau lampu kuning ni memang warm kan, dia lebih welcoming lah, memang rasa lebih homey. Last sekali, jom kita cakap pasal skrin dia pula. Biasanya kalau saya buat review kereta yang lain, saya akan buat satu segmen khas untuk skrin dia. Tapi untuk kereta Jepun, saya rasa tak perlulah, sebab biasanya dia punya skrin ni memang simple je. So dia hanya ada radio, dia ada USB iPod, dia ada Bluetooth audio, dia ada phone, dia ada Android Auto, dia ada settings. So tak banyak benda lah. So rear camera dia, jom kita tengok dia punya kejelasan dia. So kalau nak tengok dia punya rear view camera, kita kena masuk gear reverse lah. Okay. So ni adalah dia punya kejelasan view rear view camera dia. Tak adalah impressive, tapi lebih baik lah daripada apa yang ada pada Honda City GM6 saya. So an improvement is an improvement nonetheless. So okay lah. Belakang steering ada pedal shifter, tapi pedal shifter ni bukan untuk tukar gear. Jadi pedal shifter ni berfungsi untuk mengurangkan atau menguatkan dia punya regen braking. Steering ni juga ada tilt and telescopic adjustment. Right. Dan bunyi Honda, bunyi yang comel je lah. Jom kita masuk ke barisan kedua pula. Jadi dekat dalam ni dah ada car seat. So ni adalah car seat untuk anak saya. Dia pun ada tertinggal barang kat situ, ada Bumblebee. Dan door bin kat sini pun boleh tahan besar. So pada saya, sebab ni lah kereta Honda City sesuai sangat untuk family-family yang kecil, yang belum bersedia nak beli sebuah SUV. Sebab dia punya practicality tu memang bagus. Yang dia punya door bin ni besar. Lagi storage yang bagus dekat dalam ni, dia punya pocket dekat belakang kerusi driver dan passenger. Memang dari dulu Honda City yang GM6 pun ada compartment ni. So mungkin benda-benda yang kecil sikit, senang kita boleh letak kat situ. Dan dia punya pocket ni memang besar lah. Dan selalunya saya akan letak payung dan sebagainya. Okey, satu benda yang mungkin kita boleh nampak kat sini, dalam video ni pun, ialah betapa ada lekuknya dekat belakang kerusi driver ni.
Nampak tak? So daripada sini, lepas tu dia masuk. Ini adalah specialty daripada brand Honda lah. Kereta Honda memang walaupun kereta dia kecil, dia punya ruang dalam tu sangat besar. Jadi macam mana dia maximiskan ruang dalam kereta tu ialah dengan idea-idea macam ni. Jadi dia tak adalah compromise keselesaan untuk driver ataupun passenger hadapan ni, tapi pada masa yang sama dia boleh buat design macam ni supaya ruang untuk orang di bahagian belakang ni sangat luas. Jadi saya hanya berketinggian 165 cm saja. Kerusi tadi dah dilaraskan kepada ketinggian saya. Memang legroom dia memang banyak. Kalau bandingkan dengan City GM6, saya rasa yang ni lagi banyak legroom dia. Cuma yang kurang sikit untuk kereta Honda City sedan ialah dia tak dapatlah fungsi ultra seat. So kira fungsi ultra seat tu untuk kereta macam hatchback dan SUV. City hatchback ada, Honda HR-V pun ada. Dekat belakang ni pun kalau daripada GM6 pun memang ada benda ni. Jadi ni adalah vent untuk menyejukkan bateri hybrid dia. Benda ni kelakar ke, unik ke, sebab dia bergantung kepada kita punya cabin temperature. Jadi kalau aircon kita kuat, lagi baguslah penyejukan untuk kita punya bateri hybrid tu. Lagi kemudahan dekat belakang ni, kita ada aircon vent. So ada dua dekat sini. Dan dekat bawah dia pula ada port USB-C dua. So dua-dua adalah USB-C. Dan kalau tak ada orang duduk kat tengah ni, dia juga ada armrest yang kita boleh simpan. Mungkin nampak macam biasa, tapi dalam kalangan kereta zaman sekarang, Toyota Vios mana ada armrest dah dekat belakang. Kereta MG5 pun tak ada armrest dekat belakang. So ni boleh dikira satu plus point lah untuk kereta Honda City. Next, jom kita tengok dia punya boot pula. Jadi memandangkan ni adalah variant hybrid untuk Honda City yang baru ni. Dia punya boot kecil sikit lah. Kapasiti dia adalah 410 liter sahaja. Kalau bandingkan dengan version yang bukan hybrid, boot dia 519 liter. Jadi ada 109 liter yang kurang antara dua variant ni. Dan kekurangan saiz ni paling jelas kita nampak pada lantai boot dia. Lantai boot dia dah tinggi sikit. Dan apabila lantai boot ni tinggi, memang susah sikit lah kalau kita nak letak suitcase yang besar-besar. Jadi dia punya tuas dekat sini tak ada dekat dalam So tak ada tuas dari dalam kabin untuk turunkan seat. Kita kena tarik yang ni, dan lepas tu baru kita boleh turunkan seat untuk belah kanan ni. So ni adalah belah yang ratio dia 40, dan dia punya flatbed tu tak flat sangat lah, ada bonggol sikit. Tapi kita boleh bayangkan ini adalah dengan lantai boot hybrid. Maksudnya kalau lantai boot yang bukan hybrid, lantai dia lagi rendah dan memang bonggol tu akan lagi tinggi lah jadinya. Di bawah lantai boot dia hanya ada kompartmen untuk dia punya tire repair kit, tow hook apa semua ada. Jadi itu sahaja yang ada, tiada spare tire. Benda ni dah jadi benda yang lazim zaman sekarang. Okey, jom kita start kereta City EHEV ni. Jadi kali ini dia start dengan sistem EV terus. Okey, so maksudnya saya punya sistem EV ni ready Jadi ada kalanya dia akan start dengan sistem EV, ada kalanya dia akan start dengan engine terus. Kalau bateri EV dia tak cukup power, dia akan start dengan engine lah. Jadi ini pada saya adalah satu kelebihan City Hybrid ni, sebab dia senyap. Dan bila kita nak keluar rumah ke, bila kita nak balik rumah pun, dan bila kita dalam keadaan start stop traffic, saya rasa dia punya pemanduan cara ni lebih menenangkan lagi lah. Jadi kalau saya masuk ke gear D pun sekarang, dan kalau saya hanya tekan pedal pelan-pelan saja, memang dia masih boleh maintain berada dalam sistem EV. Maksudnya kita dikuasakan oleh bateri. Dan setakat pengalaman saya memandu kereta ni, saya dapat drive dalam sistem EV ni sehingga kelajuan dalam 70 km sejam ataupun 80 km sejam masih lagi boleh menggunakan sistem EV. Jadi kalau dalam kalangan kereta sedan segmen B, ini je lah kereta yang ada sistem hybrid. Okey, saya dah kena guna dah engine sebab saya tekan sikit pedal, dan bateri sebenarnya tak adalah cukup sangat untuk menggunakan sistem EV secara sepenuhnya. Okey, jadi apakah sebenarnya detail untuk sistem hybrid kereta Honda City ni? Sistem hybrid ni adalah sistem
dengan satu enjin 1.5 liter NA Atkinson cycle dan juga elektrik motor lah. Dan bagi anda yang tak tahu apakah itu Atkinson cycle, biasanya kita punya kereta enjin yang 4 lejang ni, dia punya cycle adalah cycle auto cycle lah. Dan cycle ni adalah combustion cycle ataupun kitaran pembakaran. Dan macam saya cakap tadi, yang biasa adalah auto cycle. Memang enjin 4 lejang adalah auto cycle. Dan Atkinson cycle ni adalah satu kitaran pembakaran yang lebih efisien. Dan apakah ciri utama yang menjadikan dia satu kitaran pembakaran yang efisien? Ialah dia punya expansion stroke ataupun dia punya lejang kuasa lebih panjang daripada dia punya compression stroke ataupun dia punya lejang mampatan. Jadi kalau kitaran auto cycle, dia punya power stroke atau expansion stroke dengan compression stroke, dia punya panjang tu sama. Dan engine ataupun design kitaran Atkinson yang original ni, kalau kita tengok ada animation dia, dia punya conrod dan dia punya crankshaft tu memang design dia lain macam lah, untuk membolehkan dia punya expansion stroke tu lebih panjang daripada compression stroke. Tapi untuk enjin-enjin moden zaman sekarang, kita tak adalah buat design macam tu. Kita boleh achieve dia punya kitaran Atkinson dengan melambatkan kita punya tutupan injap, dia punya valve tu. Jadi maksudnya kalau biasa dia punya injap ataupun valve akan tutup pada bottom dead center ataupun sebelum bottom dead center pun ada yang dah tutup. Jadi kalau untuk kitaran Atkinson, apa yang kita buat adalah apabila compression stroke tu, mungkin ini adalah piston di bottom dead center paling bawah sekali, dia dah naik sikit, mungkin dalam 10 atau 20% daripada dia punya full stroke tu, baru dia punya injap ataupun valve akan tutup. Jadi mampatan tu, mampatan udara dan juga gas tu berlaku lebih lambat. Dan kita cuba mendapatkan lejang yang lebih panjang pada lejang kuasa. Jadi ini akan buat kita punya enjin lebih efisien, tapi dia punya downside adalah kuasa dia kurang lah. Jadi kalau untuk enjin Atkinson 1.5 liter NA dalam kereta Honda City EHEV ni, dia punya kuasa maksimum 98 PS sahaja, tak sampai 100 pun. Dan dia punya torque maksimum 127 Nm sahaja. Jadi kalau bandingkan dengan enjin 1.5 liter NA dalam kereta Toyota Vios, Proton Persona ke MG5, memang nampaklah yang enjin ni tak berkuasa sangat. Okey, sikit lagi saya nak tambah pasal kisah kitaran pembakaran ni. Jadi ada kereta dengan enjin dia yang kalau kita tengok betul-betul spek dia, tak silap saya ada enjin Toyota, dia namakan kitaran enjin dia Auto Dash Atkinson. Jadi maksudnya macam mana? Jadi ada dia punya valve timing, yang di mana valve timing tu membolehkan kitaran auto, dan apabila kita lambatkan timing dia, kan ada variable valve timing, dan kita boleh achieve Atkinson cycle. Jadi ada enjin yang dipanggil Auto Atkinson, dan benda ni saya rasa biasa je, sebab prinsip dia sama je macam VVT yang biasa. Cuma ingat, key point untuk Atkinson cycle adalah lejang kuasa lebih panjang daripada lejang mampatan. Itu sahaja. Okey, jadi bekerjasama dengan enjin 1.5 liter NA Atkinson ni adalah elektrik motor. Dan kalau kita ingat iklan untuk Honda City EHEV RS ni, masa dia mula-mula launch tahun 2021, model yang pra facelift tu, dia punya USP atau unique selling point dia adalah torque dia yang tinggi dan kuasa yang tinggi. Jadi torque yang tinggi ni datang daripada dia punya elektrik motor. Elektrik motor ni senang-senang je dia menghasilkan 253 Nm dan juga 109 PS. Jadi kalau saya kira dia punya official figure untuk Honda City Hybrid ni, kita ambil figure motor dia lah, sebab itu yang paling power. Tapi macam mana sistem ni berfungsi dalam kita punya drive seharian? Jadi ada masanya di EV, maksudnya dari bateri motor dan kepada kita punya tayar depan. Dan ada masanya enjin kena digunakan untuk drive kita punya wheel.
dan ada masanya juga enjin digunakan untuk drive kita punya untuk charge kita punya bateri hybrid. Jadi itulah sistem dia. Seronok ke tak nak dibawa? Pada saya tak adalah seronok. Dia adalah satu sistem yang efisien. Itu adalah kelebihan utama sistem hybrid ni. Dan memang dia punya fuel efficiency pun sangat bagus. Laju ke tidak kereta Honda City Hybrid ni, kalau bandingkan dengan version petrol dia, boleh katakan lajulah. Dia punya 0 ke 100 laju sikit pada 9.9 saat sahaja. Kalau version petrol 10.2 ataupun 10.4 saat sahaja. Dan sekarang saya dah masuk highway, saya cuba tekan sikit dan tunjukkan pada anda. Okey, saya akan tekan pedal penuh sekarang. Okey, 110. Kelemahan untuk kereta hybrid ni berbanding dengan version petrol dia adalah dia punya top speed tak tinggi sangat. Jadi kalau kereta petrol, top speed untuk city adalah 195 km sejam. Kalau untuk version hybrid ni, top speed dia hanya 177 km sejam. Next, jom kita cakap pula pasal handling untuk kereta Honda City Hybrid ni. Jadi sebagai seorang yang ada kereta Honda City GM6, pendapat saya adalah steering untuk City yang baru ni tak se-sharp version GM6 lah. Saya tak nafikan dia punya leather steering ni untuk variant RS ni memang selesa, memang sangat sporty, tapi dia kontra sikit dengan dia punya overall steering feel. Jadi saya rasa dia punya steering tu agak slow sikit dan dia juga tak se-sharp generasi yang lama. Dari segi ergonomics, steering dia bagus, ada tilt and telescopic steering adjustment, memang boleh dapat posisi kedudukan yang selesa. Tapi yang tak best dari segi ergonomics untuk kereta City yang baru ni ialah dia punya armrest dekat tengah ni macam rendah sangat dan jauh sangat. Jadi saya dah drive kereta Vios dan juga Proton S70, armrest dia tu selesa. Tangan saya kat sini pun dah sampai dah siku kepada armrest tu. Dan dalam Honda City ni dia punya armrest ni jauh sikit. Jadi saya rasa secara tak sedar saya punya badan akan sengit sikit untuk rehatkan siku pada armrest, dan bila dalam keadaan macam ni untuk masa yang lama, badan tu akan rasa sengal sikit lah, kurang selesa sedikit. Okey, bercakap pasal keselesaan di dalam kabin, jom kita cakap juga pasal dia punya setting untuk suspension dia. Jadi mungkin sebab ini adalah kereta hybrid, Honda dia firmkan sikit dia punya suspension untuk City EHEV RS ni. Overall memang saya rasa dia lebih kepada firm, tapi masih lagi selesa lah. Jadi saya tak dapat komplain daripada passenger kat belakang tentang keselesaan. Sebab saya bila bawa GM6, saya rasa dia punya setting suspension tu memang lebih lembut daripada ni. Yang ni dia firm, mungkin untuk compensate berat yang lebih daripada bateri dekat belakang tu. Tayar dia bagi kita tayar Toyo Proxys, Toyo R57. Ini bukanlah tayar yang paling premium untuk segmen ni. Rim dia pun bukan rim yang paling besar, jadi sidewall kita tu macam tebal sikit. Dari segi grip dan keseronokan pemanduan, ini bukanlah kereta dia. Saya masih bagi title kereta paling seronok untuk dipandu dalam sedan segmen B kepada kereta Toyota Vios lah. Memang kereta tu ringan dan sebagainya, jadi memang senang untuk kita layan corner yang berliku-liku. Yang ni dia tak sangat. Kereta Honda City ni lebih kepada sebuah cruiser. Okey, berkaitan dengan comfort adalah level NVH, dan sebagai seorang pemilik Honda City GM6, saya boleh kata yang ini adalah satu pembaikan yang bagus lah untuk kereta Honda City. Kalau kereta Honda City GM6 dulu ada bunyi siulan angin dekat belah sini ada, dekat belah sana pun ada. Saya rasa daripada dia punya side mirror, dan benda tu memang menjengkelkan lah. Kali ni dia dah improve lah pada saya. Memang rasa lebih kedap sikit dalam ni. Bunyi tayar pun, walaupun tayar dia adalah tayar biasa saja, Toyo R57 ni, saya rasa masih boleh dikatakan senyap lah untuk sebuah kereta sedan segmen B. Lagi satu benda yang membuatkan kereta ni cruiser yang sangat bagus adalah dia punya sistem ADAS. Jadi kereta Honda dia ada sistem Honda Sensing. Saya dah cuba banyak sistem ACC dalam pelbagai jenis kereta. Saya boleh kata yang sistem Honda Sensing ni antara sistem yang tenang. Jadi ada kereta yang bila kita gunakan ACC dia, kita follow rapat dalam traffic pada highway, selalunya dia akan brake tu agak lambat dan brake dia agak kuat. Jadi dia akan jadi macam rapat, lepas tu baru brake.
dan kita sebagai pemandu dan penumpang memang akan rasa tak best lah, rasa macam panik pun ada sebab takut terlanggar kan. Tapi sistem Honda Sensing ni yang saya cuba setakat ni, saya dah drive jauh juga, dia punya ni programming dia bagus. Last sekali jom kita cakap pasal penggunaan bahan api kereta ni. Jadi dengan tangki yang penuh, saya drive dari Shah Alam pergi ke Melaka, dan kemudian pergi ke Port Dickson sekejap, lepas tu naik balik ke Shah Alam, dan dari Shah Alam pula saya pergi ke Genting Highlands, naik Genting Highlands, kemudian turun Genting Highlands melalui Batang Kali dan naik ke Fraser Hill dan balik semula ke KL lah. Saya balik ke Petaling Jaya, dan walaupun saya dah jalan sejauh tu, dia punya minyak belum habis lagi lah. Jadi saya kena jalan lagi sikit, bagi minyak tu hampir habis, dan apa yang saya berjaya dapat adalah 809.5 km dengan satu tangki yang penuh. Dan apa yang saya dapat ataupun apa yang saya kena top up adalah RM73.30 ataupun 35.755 liter minyak RON 95. Dan kalau kita buat dia punya perkiraan, saya dapat 4.4 liter per 100 km ataupun 22 km per liter. Jadi dia punya figure on paper untuk kereta Honda City ni adalah 3.6 liter per 100 km, dan saya memandu secara biasalah, dan bila boleh henjut, saya henjut lah. Kenapa saya buat macam ni? Sebab saya rasa kebanyakan kita bila kita pandu kereta, takkan kita nak bawa sopan santun sentiasa sangat. Mesti ada masanya kita nak laju dan sebagainya. Jadi saya suka bagi anda satu figure yang lebih realistik sikit, kalau kita bawa tanpa fikir apa-apa lah. Tak adalah fikir nak jimat kena macam ni, nak on eco mode ke apa ke, tak ada. Saya bawa macam biasa je, mode normal, tapi bukanlah juga bawa yang henjut macam gila. Jadi dengan cara bawa yang kira carefree ni, boleh dapat 4.4 liter per 100 km. So baguslah, memang jauh boleh pergi. Cumanya kita punya penjimatan pada penggunaan minyak ni, kita compensate lah dengan kita punya harga kereta yang lebih mahal. Baik, itu sahaja yang saya dapat kongsikan dengan anda tentang kereta Honda City EHEV RS. Minta maaf kali ni saya tak dapat nak buat video yang cara yang biasa dengan setup yang biasa saya, sebab saya agak kesuntukan masa sikit. Dalam bulan puasa ni banyak pula projek, dan kereta ni pun dipinjamkan kepada saya dalam masa yang agak singkat. Tak sempat nak buat video yang cantik-cantik. Saya harap video ini dengan maklumat yang saya share ni boleh membantulah anda untuk membuat keputusan yang lebih bijak sebelum membeli kereta yang baru. Macam biasa, kalau anda suka dengan video ni, boleh kasih like, share dan juga subscribe ke channel YouTube kami. Kami juga menyediakan lebih banyak konten otomotif di website carsofmalaysia.com. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi dalam video yang akan datang.